Jadi bila Allah kata orang yang terbaik itu, pertama sekali dia kena jadi baik. Baik apa maknanya? Baik maknanya takwa. Baik maknanya apa? Takwa. Dalam bahasa Arab kita panggil dia al-birru. Walaysa al-birru bi an ta'tul buyuta bi dhuhuriha, walakinnal birra man ittaqa. Bukan baik itu dengan ikut kamu punya kehendak, keinginan, hawa nafsu kamu, wahai manusia. Tapi baik itu adalah mengikut peraturan Allah. So bila kita kata kalau you want to be the best, syarat yang pertama adalah you mesti jadi baik. Baik yang diikhlasi kat situ adalah at-taqwa, ataupun orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita nak jadi baik, kita kena jadi manusia yang bertakwa. Tapi dalam masa yang sama tuan-tuan, bila kita jadi baik, kita kena fikir orang lain. Kita kena fikir orang lain. Jangan kita sendiri yang jadi baik. Kita cakap apa? Yang penting I baik, yang lain tu lantak dia lah, tak baik. Itu bukan orang yang terbaik. Orang yang terbaik adalah dia bina diri dia jadi baik, dan dalam masa yang sama dia try to influence others untuk jadi baik. Baru dia akan jadi dapat title kuntum khairul ummah, you are the best. Tapi kadang-kadang tuan-tuan, masalah lain apa tuan-tuan? Masalah lain kadang-kadang ada masa, ada setengah manusia ni dia suruh orang lain buat baik, tapi apa? Tapi dia sendiri tak baik. Kat mana Allah sebut tu? Kat mana Allah sebut? Setengah orang ni dia suruh orang lain buat baik, tapi dia sendiri tak baik. Contoh buka pada surah Al-Baqarah. Jadi tafsiran kedua ayat pada kuntum khairul ummah ni diduduk pada surah Al-Baqarah ayat 44. Surah Al-Baqarah ayat 44 Allah sebut apa? Allah kata atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Afala ta'qilun? Allah kata wahai manusia, adakah kamu menyuruh orang lain berbuat baik? Sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri. Sedangkan kamu baca Al-Quran. Afala ta'qilun? Apa afala ta'qilun? Wahai manusia, tidakkah kamu menggunakan akal kamu? So apa makna tuan? Maknanya orang yang suka suruh orang lain buat baik, tapi dia sendiri tak nak buat baik, Allah sebut sebagai orang apa? Orang yang kurang menggunakan akal, ataupun orang yang tak berakal. Orang yang tak berakal kan tuan? Siapa orang yang tak berakal? Orang gila. Itu dan sangat beri tuan. Jadi kita tak payah guna perkataan orang gila, kita gunakan orang yang tak berakal. Okey. Tapi kalau kita tengok tuan, orang gila ni dia masuk syurga tuan. Okey, sebab tanggungjawab kita angkat. So kita nak panggil apa ni? Hari tu saya tanya, kita nak panggil apa ni? Bukan gila Ustaz, mungkin gila-gila. Dua gila. Okey? Jadi tuan-tuan Jadi Allah panggil manusia yang suka suruh orang lain buat baik, tapi mereka lupa diri mereka sendiri sebagai orang yang tidak berakal. Nampak? Sekarang ni nak ambil contoh. Apa nak ambil contoh? Siapa orang yang suka suruh orang lain buat baik ni, dia terlupa diri sendiri? Siapa? Banyak contoh. Pertama sekali contoh yang paling dekat dengan kita, kita dengan anak kita lah. Apa cakap kat anak kita? Apa cakap kat anak kita? Bukan tonton kat sini, dekat luar ni. Okey? Adik ngaji Quran. Adik ngaji Quran elok. Adik kena hafal Quran. Ayah dulu masa muda-muda tak ada peluang, masa kecil-kecil tak ada peluang hafal Quran. Pandai dia backup diri. Okey? Sebab masa kecil-kecil dulu tak ada mak tahfiz. Sekarang ada mak tahfiz. Ada apa ada? Apa nak jawab? Kalau ayah tak hafal dulu, sekarang tak tahu dia apa. Bukan tak ada adik, tapi letak perkataan tapi. Tak ada masa dia. Itu sebab tuan-tuan, dalam pendidikan tuan-tuan, what is the most important thing in education? In educating people, okay? Terutama anak-anak kita. Tuan-tuan pernah dengar tak term dalam bahasa Inggeris? Pepatah bahasa Inggeris dia kata, I close my ears with what you say, and I open my eyes with what you do. Siapa cakap tu? Siapa cakap tu? Anak kita lah. Dia kata, oh mama and papa, I close my ears. Saya tutup telinga ni dengan apa yang cakap. Tapi saya buka mata saya dengan apa yang nampak. Dalam pendidikan,
the most effective apa dipanggil apa? Communication skill is non-verbal communication. Dalam kita mendidik anak kita, dia panggil cara yang paling berkesan adalah dengan guna contoh tauladan. Sebab contoh tauladan tuan-tuan, dia akan communicate kepada hati anak kita. Sebab contoh tauladan tuan-tuan, dia bercakap dengan hati. Orang yang menyuruh orang lain buat baik menggunakan hati, dia akan pergi kepada hati. Apa makna hati? Hati ini tempat pemikiran kita. Dan pemikiran kita ni yang kawal tindak tanduk kita dengan. Dan tindak tanduk itulah yang akan bercakap dulu. Dan dia akan pergi kepada hati. Contoh tuan-tuan, ambil contoh biar dia praktikal. Praktikal punya apa? Example. Kita kalau kat rumah tuan-tuan, kalau tengok slipper tu bersepah, cakap apa? Baca skrip kita. Tengok slipper bersepah dekat depan apa? Tangga. Cakap apa? Hei budak-budak, dia sepah-sepah dalam situ. Okey? Bek, apa pasal slipper tu bersepah ni? Sun. Paksa budak tu dengan apa? Dengan bola hati susun. Lain kali tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok slipper tu bersepah, tuan-tuan buat apa? Tuan-tuan susun. Besok balik tengok bersepah lagi, buat apa? Susun lagi. Besok bersepah lagi, susun lagi. Besok bersepah lagi, susun lagi. Apa dia cakap? Sampai bila kita nak susun saja? Itulah maknanya sabar dalam pendidikan. Tuan-tuan tengok tuan-tuan ingat benda tu tak kesan Tidak tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan susun, besok tuan-tuan susun, lusa tuan-tuan susun. Okey, tetapi ada tuan-tuan berhati, dia akan berhati. Mungkin hari ini dia tak ikut tapi kalau dia tengok hari-hari tuan-tuan susun, lama-lama dia ikut. Okey? Itu jaga. Tapi benda ni perlu kepada kesabaran. Tuan-tuan perasan tak budak 2 tahun, 1 tahun setengah dah dekat, belum boleh bercakap lagi. Dekat 1 tahun dah boleh berjalan. Dia tengok kita sembahyang kat rumah, dia buat apa? Dia datang sebelah kita sembahyang kan? Kita tak cakap pun dia nampak? Itulah the best communication skill. Itu sebab tuan-tuan, kenapa Allah sebut nak jadi manusia yang terbaik, kita kena bina diri kita dahulu. Tapi bukan makna kita kena perfect tuan-tuan, tidak. Maknanya kita belajar suatu ilmu, kita amalkan dengan ikhlas, okey? Lepas itu kita sampaikan kepada orang lain. Jangan kita belajar, kita tahu, kita tak amal, atau kita suruh orang lain. Itu Allah sebut pada surah Al-Baqarah. Jadi itu 2 syarat. Jadi sekarang kalau kita tengok tuan-tuan, maknanya kuntum khairu ummah, you are the best. Kamu adalah manusia yang terbaik, mesti mempunyai 2 syarat. Pertama, kita kena jadi baik, dan kita kena bawa orang lain jadi baik. Yang kita panggil beriman itu, kita panggil personal quality. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, itu adalah panggil public quality. Itu dia punya law dia. Peraturan alam nak jadi manusia yang terbaik. Dan baik itu maknanya, baiknya maknanya takwa. Kalau kita nak jadi manusia yang terbaik, kita kena jadi orang yang bertakwa. Dalam masa yang sama kita kena bawa orang lain jadi orang bertakwa. Sekarang ni modulnya apa? Tuan-tuan baca dalam buku. Dalam buku ni modul tak ada lain tuan-tuan. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan. Modul dia adalah Al-Quran. Jadi kalau modul di Al-Quran,